Semua pengikut ajaran perjalanan mimpi yang tak akhir PMYT di negara ini diseru menyerah diri kepada pihak berkuasa untuk membantu siasatan. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Ahmad Marzuk Shah Arif kata, tindakan itu lebih baik sekiranya mereka tidak mahu diburu. Beliau kata demikian ketika ditemui di program outreach vaksinasi COVID-19 di Masjid As-Salam, Bengkalan Cepa. Media sebelum ini melaporkan polis menahan Sitah Anur, 39 tahun yang juga ketua ajaran PMYT dan membongkar penemuan dana sumbangan pengikutnya sebanyak RM84,721.42.